Gara-gara hutang, seorang bekas tentera cedera bahu kanan dan punggung akibat ditetak dan ditembak di Kampung Bukit Marak, Bacu awal pagi tadi. Dalam kejadian jam 1 pagi itu, mangsa berusia 34 tahun menerima panggilan telefon daripada seseorang untuk berjumpa dengannya di hadapan rumahnya. Menurut Timbalan Ketua Polis Kelantan SAC Abdullah Muhammad Piah, sebuah kereta yang dinaiki tiga individu berhenti kira-kira 50 meter dari rumah mangsa. Salah seorang daripada suspek bertindak menetak mangsa dengan sebilah pedang, manakala seorang lagi suspek melepaskan 7 das tembakan. Mangsa diserang dengan sebilah pedang samurai berukuran 1 meter dan peluru saiz 9 mm. Polis telah mengenal pasti suspek dan kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan.